你知道我对你不仅仅是喜欢，你眼中却没有我想要的答案。 OK 사이브나마샤스자치리메게스타레키 Thank you. 레나클라카부트바루마샤cover terbaru tu insyaAllah akan datang lah, sebab sekarang ni Masha masih busy mempromosikan lagu terbaru Masha berjudul Hapus. So kalau korang nak dengar lagu Hapus, boleh check out YouTube channel Rocket Fuel Network. Kak Masha umur berapa dah? Please answer me. Umur 20 dah sekarang. Kedah ke Selangor? Kedah. Berapa lama nak jadi Halimunan? Berapa lama nak jadi Halimunan? Dah habis kot, sekarang kita hapus. Dari dia boleh cakap Cina? Actually, Masha ni taklah fasih sangat sekarang ni. Cuma kita masih lagi duk belajar. Masha start belajar Mandarin masa form 3 macam tu lah. Bila nak kahwin? Bila nak kahwin tu insyaAllah kalau ada jodoh awal, kita kahwin awal. Kalau jodoh lambat, kita kahwin lambat lah. Start belajar menyanyi bila and time tu dekat mana? Start belajar nyanyi, Masha start menyanyi masa darjah 3, 9 term masa tu. So masa tu Masha memang tak belajar menyanyi, Masha terus masuk pertandingan. Sumbang ke apa, kita lantak lah, kita nyanyi je masa tu. Kak, Masha cerita what is your favourite food? Favorite food, laksa. Buat masa sekarang ni ada plan nak semua belajar tak? Ataupun teruskan kerjanya macam biasa? Okay, buat masa ni memang Masha fokuskan untuk menyanyi dululah. And Masha pun sekarang ada business, so tak sempat lah nak belajar dah. Okay, tak terjatuh hati dekat Anika dan record music video? Tak pun. Kita kena profesional lah. Takkanlah setiap kali kita nak macam kita nak berlakon dengan dia tu, kita macam bekerjasama dengan orang tu, kita jatuh cinta. Kita kena profesional lah. Bagi Masha, Masha anggap dia as a friend lah. Kak Masha memang nak fokus jadi penyanyi ke atau ada cita-cita lain? Memang nak fokus jadi penyanyi je. Kedah tang mana? Kedah tang Kulim. Kak Masha buatlah cover lagu Chinese ke, suka juga? Cover lagu Chinese insyaAllah. Okay, ni Masha belanja sikit lah. Lagu Ni Chila Wo Dui Ni 不仅仅是喜欢，你眼中却没有我想要的答案。OK。Ya, dah special eh? Kenangan paling manis Masha bila rapat dilupakan sepanjang berjalan biasa. Okay, kenangan manis tak dapat dilupakan bila Masha dapat join competition dekat Hong Kong masa 2015 tu. Korang jangan lupa untuk subscribe YouTube channel Era, okay?